Dia sebenarnya dia lebihkan pakcik daripada diri dia sendiri. Pakcik tahu. Pakcik tahu tak umat pakcik tahu tak si Polang tu? Kan tu tak siapa dia... si Polang? Si Polang siapa? Oh ma. Tarik balik. Saya nak dia tarik balik baru boleh bercakap. Tarik balik. Pakcik sabar, pakcik sabar. Saya tarik. Okay, pakcik. Teruskan. Tapi pakcik penting ni, pakcik kena tahu. Kenapa? Anak pakcik tu kena sakit. Sakit apa? Cakaplah, tak, aku tak tahu dia sakit apa. Sakit pensel. Pensel? Eh, kanser. Kanser, kanser, kanser otak. Sekarang dia kat mana? Di... Allah. Sebahagia sebab kita dapat berjumpa. Omar, tarik balik. Tarik balik, bang. Omar, bila nak habis sini? Ma, abang. Kau dengar dulu cakap ayah, jangan pergi dulu, ma. Ma, kau mana ya? Omar sayang, tengok mata ayah tak? Tengok mata ayah, tengok mata, tengok buka mata ayah. Ayah bincang. Ma, ma. Allah. Ya, mana ayah? Ayah reda kat Omar. Omar lah satu-satunya anak ayah yang berjasa nak. Sakit, sakit. Nak. Kaki dah sejuk. Kaki dah sejuk. Yusuf. Omar, Omar, Omar. Tak, tak, tak. Alah. Dah sejuk. Nah, mudah-mudahan kita jumpa di syurga ya nak. Ikut ayah. La ilaha illallah. La. Yeah.